Assalamualaikum guys and Waazzaapp people. Ya, korang tengok tadi tu kan, so agak menyeramkan lah. Cerita dia macam ni. Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. Semua orang angkat tangan. Okay guys, keadaan sekarang ni. Oh, mampus, mampus. Oi. Oh, oi, terbang ah. Okey tak kerja kita hari ni? Jadi. Dia mari kerja sini. Semua kaki sesah. Sesah. Ni ini tak guna. Ini tu. Oi, mati. Sekarang kita berjalan-jalan dan aku tak faham dua-dua orang ni sejuk. Sanggup pakai riding jacket tu. Bila lagi nak merasa kecut-kecut ni? Dia orang tak mandi bang tu. Aduh. Alright, strawberry dah dapat. Buah sikit.
untuk bini aku. So kita hanya jalan ni. Video kali ni tak banyak celoteh dengan aku. Makan-makan ni. Macam mana makan eh? Masih sejuk? Sejuk. Panas. Tengok. Oh. Panas. Seronok lah makan. Dah hidup tu. Ha? Dah hidup tu. Kan kita cakap hidup. Dia apa aku hidup? Ha? Dia apa aku hidup? Esok standby, ada orang laju esok. Tapi dah kongsi lah tu. Sudah ada sesi menunggu ilmu. Ada sudah ada. Siap offer tunjuk layar. Okey. Kenapa eh? Biasa tak sepandai yang bertanya dia? Pandai software, pandai spray. Ha. Benda tu guna. Nak setting bounce. Tadi aku dah tengok lah foto dia. Okey. Rebound dia. Motor kau perfect eh? Ha? Motor kau perfect eh? Kau punya motor rebound apa semua nanti eh? Aku tengok tayar aku tahu. Apa benda setting dah? Spray tu. Nak aku cakap kan? Cerita sikit hari ni. Tak nak cakap dah mula. Cepat lah. Tak berasa nak bercakap tu. Alah. Oh tadi bukan main lagi. Tolong Sif, tak nak. Macam mana corner hari ni? Cerita pasal corner dia okey sikit. Tak nak. Aku tak berasa nak bercakap dah. Aku pun mengantuk. Alah teruk lah. Sayang betul video tadi. Aduh. Kalau dapat. Pasal aku dapat? Dapat. Oi, hari ni macam mana? Ha? Cerita sikit. Hero kita apa ni? Kita bagi pada A25 lah. A25 hero. Baik. Baik punya. Dia mula-mula malu-malu kucing. Lepas tu kucing tak tahu ke mana, malu tak tahu ke mana. Jadi Tapi hari ni okey lah. hari ni okey. Cuaca cantik. Petang ni hujan sikit. Esok sambung boleh play esok. Boleh tak? Dah boleh belum? Boleh. Tak boleh, cannot. Aku kurang sikit cakap. Jangan nak bohong, tak baik tipu. Tak baik tipu lah. Tak boleh bro, serius. Ada satu malu kucing dia datang kembali. Aku pun malu bro. Ui, style. Wah. Family Mart kat Pahang. Oh, lain macam oh. Masalah sekarang ni hujan. Aku nak balik macam mana? What's up guys, good morning. Sekarang ni jam lebih kurang pukul 3 lebih lah. Aku dah bangun. So aku nak kembali motor. Aku tidur sini malam tadi. So sepupu aku ajak tidur apa semua. Lagi pun hujan. Bahaya ke nak balik kan. Aku ingat nak bergerak awal. So aku mungkin sampai rumah awal sikit lah sebab aku kerja hari ni. Wah, kalau tak ingat nak lepak lama lagi. Cuma Masa tak mengizinkan. Oh, nak kemai-kemai. Sekejap lagi nak gerak dah. I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? I'll just breathe in. I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? I'll just breathe in. Flashing red lights, driving at night. Wait till this ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we'll make it tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night if that's just what I gotta do. Life's too short to carry out what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored.
balik pada cerita asal tadi. Okay, aku dah sampai balik ke Tapah. So dah makan apa semua. Sekarang ni dah nak balik rumah. So don't forget to like, comment and subscribe. Hasik out. Ciao guys.